Baba. Adakah, adakah itu? Adakah? Meg. Hey Meg. Baba. Ay takaw, di kita kaw. Amo di kita kaw. Takaw. Ki. How goes so? Mere bajabo. Thik ache. Ami bajachi. Ay dekho, tumi edik dekho. Hey Meg. Edik takaw. Ada kau bawa? Bawa ada kau. Aku tiga ada kau. Ada kau tu, ada tiga kau. Wih bawa ni, wih bawa ni.